Hai, saya Oni dari Westada Shop. Anda nampak tak apa yang saya pegang ni? Ini adalah Meris Oil Paint. Meris Oil Paint ni dia adalah good pigmented colour dan dia adalah intermediate colour. So, kalau nak campur colour lain, boleh colour yang unik. And then, dia sesuai untuk student, sesuai untuk beginner, untuk artis. Meris Oil Paint ni, dia sesuai untuk lukis atas canvas, atas kertas, atau atas kayu yang dah digesok atau di prime lah. And then Meris ni dah ada dua saiz lah. So yang saiz yang paling kecil adalah 50ml. So nampak tak yang ni? Ni dah 50ml. Dan yang saiz paling besar sekali adalah 170ml. Dan harga dia sangat berpatutan lah. Affordable punya type, so semua pun boleh belilah. Mengenai yang Meris Oil Paint ni, jangan risau. Dia adalah paint yang sangat fresh lah. Sebab apa? Kami ambil dia punya paint ni direct daripada kilang. So jangan risau lah nak cakap paint ni dah berapa lama ke apa. Paint ni masih baru lagi, masih fresh lagi. So boleh dapatkan di Westada Art Shop ya.